Assalamualaikum, salam sayangi Malaysia. Malaysia ku bersih. Saya Fitri di Banyus. Berita hari ini. Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom mencadangkan supaya semua bot pam didaftarkan sepenuhnya dan diwarnakan mengikut daerah. Ia susulan kejadian dua penjenayah warga asing bersenjata dengan menaiki bot pam yang berjaya ditembak mati pasukan keselamatan di perairan Felda Sahabat pada Selasa lalu. Komander Eskom Datuk Hazani Ghazali berkata, selagi peraturan itu tidak diwujudkan, bot pam akan digunakan sewenang-wenangnya oleh pihak tidak bertanggungjawab. Ketika ditemui dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Lahad Datu hari ini, Hazani berkata disebabkan itu beliau sangat bersetuju untuk mencadangkan kepada Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal untuk menguatkuasakan peraturan dengan mewajibkan bot pam didaftarkan. Terdahulu dalam kejadian jam 11 malam itu, dua lelaki warga asing berusia 30 sehingga 40 tahun yang menggunakan bot pam ditembak mati pasukan keselamatan. Penggunaan bot pam di Sabah pernah diharamkan namun dibenarkan untuk digunakan semula pada tahun lalu. Bagaimanapun, bot-bot pam berkenaan tidak didaftarkan sepenuhnya yang secara langsung memberikan kesukaran kepada pasukan keselamatan untuk mengenal pasti bot terbabit sama ada ianya bot tempatan atau tidak. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.